dan kawan-kawannya. Ramai je dua orang. Siapa yang berjemur kat mana-mana tengah panas? Nak pergi mana tu? Bagikan, bagikan. Ada budak dua orang lemas. Dah habis, lapar-lapar. Dia orang macam nak jalan dulu kat berjalan kaki dekat dalam air. Kalau datang dengan boyfriend memang cantik lah. This is Pulau Tioman Sunset. Jomlah kita balik. Tengoklah kaki kita, kasut kita teruk lah ni. So dekat sini kita boleh sewa motor. Kita sewa sehari RM40. So kita orang sewa untuk 2 hari RM80. So kalau korang nak jalan-jalan, korang boleh naik motor. Okay, sebab dekat sini memang kerajaan dia sewa-sewa motor, sewa kereta. Macam Hilux ni pun boleh sewa juga untuk letak barang-barang nanti bila dah nak pergi kat jetty kan. Macam tu, sewa-sewa je.